Yo. Oh, guys. Oh, lemak. Kau dah sampai. Sorry. Hello. Hello, semua guys. Bersama saya lagi, Syafiq Aiman. Dan hari ini, kita akan bermain game Forza Horizon 4. Jadi, hari ini kita akan review sebuah kereta. Bukan review lah. Kita modified lah, okay? Modified sebuah kereta daripada Mini Cooper. Daripada brand Mini. Kepada korang yang masih baru di channel ni, korang boleh subscribe channel ni di bawah. Dan let's go, kita bermain game Forza Horizon. Okay guys, jadi di hadapan kita ada sebuah kancil turbo berwarna merah. Yeah. Tak adalah, aku gurau-gurau je. Okay, ini merupakan Mini Cooper ataupun Mini Coupe ataupun mana-mana lah. Jadi, ini merupakan kenderaan yang kita selalu pakai dekat dalam The Eliminator. Tapi hari ini kita nak try buat, kita modify kereta ni. Okay, jadi ini merupakan model yang sebenar di dalam cerita Mr. Bean. Kita akan modify kereta ni sebiji, sejibi macam kereta Mr. Bean. Dan kita akan letakkan enjin yang power gila. Jadi sebelum kita nak modify, jom kita tengok dulu kereta ni sekeliling dulu. Okey, lampu dia tak laku, lampu kuning lagi. Ya, yeah, lampu kuning. Lepas tu rim memang kecil pintu dia. Ya, yeah, macam tu je. Belakang tak ada apa sangat. Pintu belakang dia boleh buka. Oh, tak boleh buka. Oh, okey, dia tak bagi buka. Okey. Boleh masuk. Okey, jom kita tengok. Alright. Okay, korang boleh nampak kat sini. Ini dalam Mini Cooper. Memang sangat minimalist gila-gila punya lah. Memang apa mentara punya. Gear pun ada sampai 4 je. Kau tengok clutch pun senggit. Oh, memang handsome betul. Lepas tu meter dia sampai 120 je. So, memang macam standard-standard LC135 lah. Jadi, mari kita pergi modify dulu apa yang kita boleh bikin kereta ni. Kita bikin kasi padu kepaduan punya. Okey, jadi kita boleh sombat enjin bapak dia. Daripada 56 kW jadi 536 kW. Okey, mari kita tengok dulu yang the best popularity, yang paling banyak sekali popularity dekat dalam ni. Ni dia. Jadi dia mempunyai 700 lebih horsepower apabila kita convertkan daripada 500 kW. Dan dia punya 636 Newton meter of torque. Berat dia just nice, ringan gila pada aku. 600 kg je. Front displacement okay, dia dah tukar cc engine. Ini dah swap engine daripada 1.2cc ke 2.3cc. Okay, tak tahu engine apa, tapi aku tahu ini maybe inline 4 something like that lah, sebab tak ada engine yang besar sangat. Okay, jom kita modify kereta ni. Kita pakai tuner ni. By the way, level tuner ni level 20. Level 20 selalu memang bikin macam cantik. Macam ni lah. Okay, jom kita upgrade. Buy. Harga nak upgrade dia RM97. Mahal juga pada aku. Tapi it's okay. No problem. Oh, dia ada body kit preset eh. Alah, saya tak lock pula. Untuk Mr. Bean punya colour, kita akan pakai colour yang paling kena sekali dengan kereta ni. Sebab itulah tujuan dia. Okey, kat sini kita ada macam-macam. Ada Sparko punya Italian job, Forza livery. Okey, ni macam Mr. Bean sikit. Okey, tapi dia, no. Ada lagi nampak Mr. Bean. Ya. Okey, ni atau ini? Mana yang paling banyak download? Okey, ni paling banyak download. Ada 78,000 orang download. Jadi kita akan ambil kereta ni. Kita buy. Oh, tak payah buy. Lupa download je. Lupa. Dia bukan The Crew 2. Itu dia. Oh, sorry. Suara aku pecah. Itu dia. Ini merupakan Mini Cooper kita. Iaitu kereta Mr. Bean. Kancil turbo. Dah upgrade punya version. Memang cantik. Sebiji. Color ni memang orang kata sejibi. Bukan sejibi. Sebiji. Benda aku cakap ni. Okay. Dia ada letak roll cage. Okay. Supaya kereta dia lebih steady. Ya, kalau tak letak roll cage dengan berat dia dengan kereta ni, memang kereta dia boleh terbang ke jannah terus. Okay, kita dengar bunyi enjin dia. Ya, normal punya enjin inline 4 eh. Ya, tak ada apa-apa yang impressive. Ada turbo tak? Aku tak dengar ada sebarang turbo ke apa. Mungkin tak ada langsung. Just NA punya style. Naturally aspirated. Okay, no problem. Jom kita... Tapi kan,
apa yang aku rasa kereta dia punya pickup dia macam Chaiton lajunya. Kau tengok eh. Tengok, dia punya pickup dia memang instant. Dia okey, gear 1 dari 1 RPM, 3 2 1. Tengok. Dia punya pickup dia memang sedap. Acceleration memang tip top. Aku rasa kereta sebab dia ringan gila. Rasa dia punya acceleration bagus. Tapi apa yang aku dapat komen sikit berbanding dengan original kereta ni, lepas modify ni dia punya suspension agak stiff sikit. Aku dapat tahu tu sebab steering aku ada rasa berat sikit bila kita ni bawa dia. Ya, yeah, ada rasa stiff sikit lah. But bila stiff ni, handling mantap. Kita try rembat dia ke depan ni. Wow. Wow. Weh, gila lah. Woo. Oh, betul lah. Handling dia, handling dia baik gila. Dia tak ada buang sangat. Walaupun kereta kecil je ni, tapi dia orang kata precise dia punya cornering tu, ikut apa yang kau nak. Itu yang best tu. Rembat dia lagi. Rembat kau. Kita keluar terus. Woohoo. Ya. Kita dah biasa main di Eliminator. Kita tak biasa lalu jalan biasa dah sekarang. Kita akan ikut jalan yang luar biasa. Yeah. Aduh, wai. Macam dah teruk sangat dah ni. Jadi saya nak korang komen di bawah berapakah top speed kereta ni. Siapa yang komen dengan tepat setepat tepat tepat tepatnya, saya akan pin komen dia di bawah. Itu dia. Mari kita try. Okey, depan ni ada, kita dah sampai highway. Okey, tempat favorite aku. Oi, gila power lah kereta ni. Dia tu tak sangka kereta ni power. Oh. Mungkin lepas ni kita try drift kereta ni. Aku rasa kereta ni boleh drift juga. Okey, kita terus start test top speed kat sini dah. Terus test. Berapa bawah tu? 28, 300. Come on, boleh lagi. Okey. Ni maximum gear 6. Okey, try cross terus. Cross. Wow! Weh, tak melayu. Tak terbabas. Gila, Ustaz. Dia melekat siut handling dia. Gila, ada letak apa. Gam uru ke. Tu kan gam gajah kat tepi tayar ni. Melekat semacam. Tengok tu. Woo. Gila, steady, man. Steady, terok. Okay, depan ada corner tajam. Okay, kita try tengok. Kalau corner tajam ni dia boleh handle, aku approve kereta ni sebagai kereta. Wow! Okey. Bukan salah dia. Bukan salah dia sebenarnya tadi. Salah orang tu. Now you want have fun nakap. Kap. Sawadikap. Kap. Jadi sekarang aku dah turn off traction control dan juga stability control. Jadi apa yang kita akan buat dekat kereta ni, kita akan lanyak dia selanyak-lanyak mungkin. Tengok boleh tak dia handle. Dia boleh handle tak? Pertama kita tengok, dia spin gila-gila ke tak? 1, 2, 3. Okay. Tak spin banyak sangat. Okay, bagus. Untuk kereta yang macam ni, bagus kalau tak spin. 1, 2, 3. Okay. Kereta kaca turbo drift. Hey! Lain baca. Okey, hop. Kap. Nakap. Woohoo! Berlayang dia. Memang berlayang. Tak boleh nak bincang dengan berlayang dia. Ni apa ni? Street race scene. Bottom garage pula. Bottom gate. Orang mesti pandang rendah kat kereta ni. Tak sebab dorang fikir kereta ni merupakan sekecil-kecil kuman saja. Jadi, let's start the race. Baby, papa lawan dengan Pagani, weh. Kau ni Zack. Weh, aku lawan McLaren, bye.
Lu mau kata apa? Wah, adoi. Adoi, kenapa korang mengkhianati aku? Aku adalah makhluk yang paling kecil kat dalam race ni, okey? Lawan KTM memang di design untuk race. Aku kita pun di design untuk pergi pasar je, deh. Yeah. Alright, baby. Aku pull the cordy sack. Get out of here. Do me a favor, get out of here. Aku nombor 5 sekarang ni. Aku cuba mendapatkan tahta nombor 1. Okay. Adakah ABS aku on? Bagus, saya baik on. Okay, kita kena merapatkan. Merapatkan silaturahim. Yeah. Kita dapat potong McLaren. McLaren Senna. McLaren Senna. Senna tu McLaren eh? Tak ingat. Okay, lepas tu kat depan ada satu kereta kecil. Sekecil-kecil alam. Warna hijau juga. Mungkin dia nak membeli aku. Aku warna hijau. Oh, Mustang. Ya, Mustang. Mustang Boss. Okay, Mustang Boss. Ingat aku takut dengan kau. Ingat aku takut. Aku cocok kau lagi. Aku cocok kau lagi. Yeah, baby. Oh, terbabus, terbabus. Okay, checkpoint. Dia bila main malam, dia punya checkpoint dia berasap warna hitam, warna merah. Warna merah ke oreng-orengan. Nampaknya di belakang saya ada satu kereta yang rapat kerana saya boleh nampak dia punya lampu dia. Okay, jadi ini kita kena ambil Apex. Apex, bukan Apex Legend. Okay, kita ambil Apex. Same goes to this one. Ambil Apex dia. Okay, and then floor. Floor kan dia. Okay, cantik. Checkpoint di hadapan. Nampaknya, oh, woi, nasib baik. Nampaknya aku dapat memenangi piala FA ni. Dapat memenangi piala Suzuki. Kasih drift sikit. Kau tengok di ending pun macam tu. Tengok aku lawan apa? Pagani Zoda, McLaren Senna, Koenigsegg, McLaren P1. Apa lagi? Pagani Huayra, Koenigsegg 1. Kereta aku Mini Cooper je dah. Nampak? Terciduk orang ni semua. Respect and honor and who can and can't join. But all you need to know is... Kalaulah kereta ni digunakan masa dalam The Eliminator kan. Kau tak payah upgrade kereta pun cukup lah. Pakai kereta ni kau berapa menang ni. Tapi... Tak apalah, memang tak ada kan. Nah, kalau itu semua lah, senang. Kita try rembat tau speed dia, tengok berapa dia dapat. Corner sikit. Corner baring. Oh, lagi. Boleh lagi. Corner baring. 230. 213. Depan ni ada bun fine tau. Okay, kita boleh cari kereta yang misteri. Dia dekat depan ni. Dalam radar tu. Kejap, aku tunjuk korang kalau korang tak pasti. Nampak ni? Dekat sini kita boleh, ni daripada Bun Find. Okay, kita boleh cari macam-macam. Okay, baca ada satu kereta yang kita boleh cari dalam tempat ni. Alang-alang kita dah sampai ke sini, jom kita try cari satu kereta. Dapat at least satu free kereta kan. Okay juga. Kalau tak ada ni atas-atas bukit dia. Kadang-kadang dia punya location letak memang sakit hati tau. Atas-atas bukit dia letak. Macam dia tak nak bagi kita tahu. Tapi kita lagi bijak daripada orang. Kita lagi bijak. Mana Bun Find? Mana kau dah lari daripada aku? Aku pergi, aku dah cari juga Bun Find ini. I don't care. Itu dia. Aduh, cari punya susah. Tapi ni punya kau. Dapat pun. You found another barn. Woi, aku dapat Mini Cooper lagi. Wait there. What? Dua Mini Cooper, guys. Wow. Papa related gila-gila, weh. Benda ni aku tak rancang pun. Serius, tak rancang. Okay. Actually, kereta Mini Cooper yang aku pakai sekarang ni aku beli dekat auction. Aku beli second. I'm gonna get it fixed up for you. Call you when it's ready. Hai, okay. Okay, mana lah stun? Kat sini stun kan? Ini one aku dapat. Yeah, danger sign. Kita pergi kat danger sign ni. Kita try. Jadi, danger sign ni dia macam stun. Okay, kita kena lompat daripada satu location tu ke satu location. Kalau kita lepas dia punya target tu, kita boleh dapat 5 star.
Jadi alang-alang tu kita try buat. Okey, jadi location dekat mana? Aku dah try buat style macam The Eliminator, tak ikut jalan betul. Aku jangan ikut jalan pasir ni ya. Apa jalan rumput. Ana. Jom. Poin satu. Oh, fuh, gila. Memang Stuntman Trucks lah gua. Gua memang Stuntman Trucks. Okay, 900 meter. 900 meter, guys. Oh. Steady, steady. Sangat steady. Okay, dah cukup jauh dah ni. Jadi, kita try lepas start tu. Bismillahirrahmanirrahim. Start. Go. Wow. 1, 2, 3, go. Pop. Apa star aku dapat? New PB. 2 star. Okay. Not too impressive. But okay. Okay, ni tadi tu aku pernah buat sekali tau. Aku dapat 1 star sebelum ni. And then sekarang dapat 2 star. Okay, tempat kita nak pergi sekarang ni memang tak pernah pergi langsung. So, okay juga lah. Boleh check it out. Oh, jalan straight weh. Wah, jalan straight habis. Sedap. Sedap weh dah tiba kita ni weh. Woohoo. Baik. 400 meters turn left. No, I will turn right now. Ha. Ho, kau nampak tak? Nampak tak gaya stuntman di situ? Mr. Bean dah jadi stuntman lah, brother. Mr. Bean dah ubah job. Turn sharp right. Okay, jadi manakah dia punya location tu? Oh, itu location dia. Weh, bapak tinggi, Mat. Okay, jom kita kaji dulu. Kita punya location ni. Okay, kita kaji dulu. Kita kaji selidik dulu. Okay, jadi... Faham. Jadi, ini danger sign dia. Dia punya... Aku tak tahu dia nak buat apa. But, kita kalau boleh nak straight je. Okay, dekat sini. Oh, okay, aku rasa ini merupakan jalan yang tepat. Straight dia. Okay, jadi kita tak payah gerak steering. Straight je. Jangan pusing kiri kanan. Okay. Kita cari location yang cun melecun dia. Okay, dah sini. Depan tu. Kita biar jauh sikit. Lagi jauh kau pergi. Lagi laju speed kau. Lagi senang kau nak. Macam lagi cepat lah kau sampai location tu. 1, 2, 3. Kita buat U-turn sikit. Okay, jom. Itu dia punya, kita punya target. Okay. Ah, I can feel the power, you know what I'm saying? 1, 2, 3, go! Go, baby! 1, 2, 3, fly like an eagle! Fly like an eagle! Woo! Berapa? Kalau 3 star, aku power. 1, 2, wang ajar. Okay guys, sampai di sini saja video pada hari ini. If korang suka video ni, korang boleh like video ni. If korang suka channel ni, korang boleh subscribe channel ni down below. Dan kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum. Ralu.